Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia YADIM menyediakan kira-kira 27,000 pek makanan sehari untuk diagihkan kepada mangsa banjir. Makanan untuk diagihkan kepada komuniti setempat dimasak sendiri sukarelawan YADIM di 9 dapur rakyat diwujudkan bagi membantu meringankan mangsa banjir di seluruh negeri. Ketua Pegawai Eksekutif YADIM, Tuan Kamarul Arif Tuan Soh berkata, makanan itu diagihkan kepada mangsa banjir yang tinggal di kawasan dapur rakyat sebanyak 3 kali sehari. Katanya antara menu disediakan ialah menu untuk sarapan, tengah hari dan malam. Menurutnya setakat ini pihaknya membelanjakan kira-kira RM50,000 untuk fasa awal bantuan kepada mangsa banjir sejak Khamis lalu. Beliau berkata demikian kepada media pada majlis misi bantuan YADIM kepada mangsa banjir di Sekolah Kebangsaan Kompleks Gong Badak pada Sabtu. Dalam perkembangan lain, Tuan Kamarul Arif berkata pihaknya akan menggerakkan skuad sukarelawan untuk misi pasca banjir termasuk membersih kediaman dan membaik pulih kerosakan rumah mangsa banjir.